Cesare berjaya kumpul lebih 700 ribu dalam tempoh 24 jam. Bagi mereka yang belum subscribe ke YouTube channel ini, sila subscribe untuk menyokong channel Si Anak Malaysia ini ya. Ahli Parlimen Muar Syed Saddiq Syed Abdul Rahman menutup sumbangan orang ramai selepas lebih 700 ribu berjaya dikumpul dalam tempoh 24 jam untuk melunaskan wang jaminan. Saya tutup fundraising kutipan dana kerana dana untuk bayaran wang jaminan sudah lebih mencukupi. Petang tadi ada pakcik datang ke pejabat saya ingatkan nak minta bantuan, rupanya nak sumbangkan RM100 kepada saya. I feel like crying. Saya rasa seperti mahu menangis. It is in moment like this I am reminded why I joined politics. Saat seperti ini mengingatkan saya semula mengapa saya menyertai politik.